Perang Anglo-Zanzibar ialah konflik yang berlaku antara United Kingdom dan Kesultanan Zanzibar pada 27 Ogos 1896. Konflik itu berlangsung antara 38 hingga 45 minit dan digelar sebagai perang terpendek yang pernah direkodkan dalam sejarah. Punca berlakunya peperangan adalah kematian yang mencurigakan Sultan Hamad Tuwaini yang merupakan seorang Sultan pro-British pada 25 Ogos 1896 dan digantikan oleh Sultan Khalid Barkash. Pihak berkuasa British memilih Hamad Muhammad yang lebih memihak kepada kepentingan British. Dalam perjanjian mereka, untuk menubuhkan sebuah negeri di bawah naungan British, seorang calon untuk naik ke Kesultanan harus mendapatkan kebenaran konsul British dan Sultan Khalid tidak memenuhi syarat ini. British menganggap ianya sebuah pengkhianatan dan mengugut Sultan Khalid untuk turun takhta. Namun Sultan Khalid menolak dan mengumpulkan tenteranya di sekitar istananya sebagai perlindungan. British telah mengumpulkan 2 kapal penjelajah, 3 bot meriam dengan 1,050 pasukan. Walaupun Sultan Khalid mempunyai lebih ramai tentera iaitu sebanyak 2,800 orang, dia tewas dalam peperangan itu dengan kehilangan 500 orang tenteranya manakala hanya seorang pasukan British yang tercedera. Ini disebabkan pihak British dilengkapi senjata api dan meriam manakala tentera Sultan Khalid tidak mempunyai kelengkapan yang mencukupi kerana kebanyakan tenteranya hanyalah orang awam yang menetap di Zanzibar. Akibat kerosakan yang teruk dan kehilangan tentera yang ramai, Sultan Khalid menyerah kalah dan berjaya melarikan diri ke Tanzania.